Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassallallahu alaihi wasallam Muhammad khataman nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa sihhatil ablani wa shifaiha wa nuril absar wa dhiyaiha wa qutil arwah wa ghizaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasahbihi wa baraka wasallam. Allahumma inna nastaudi'uka ma qara'nahu aw naqra'uhu fi hadzal majlis wa ma qablahu wa ma ba'dah fahfaz 'alaina hatta taruddahu ilaina waqta ihtiyajina ilaihi ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna fahman na'rifu bihi kaifa nunajika ya Allah ya arhamar rahimin. Amin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada tuan-tuan puan-puan sidang jemaah yang menonton kapsul 15 minit Asmaul Husna pada petang ini, dan saya menjawab salam juga daripada semua yang menulis di bahagian komen dengan lafaz Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh pada Puan Basitah, Puan Siti Hajar, Puan Alfira dan Puan Azian serta semualah yang sedang menonton. Hari ini adalah hari yang ke berapa ni? Hari yang ke-8, siri yang ke-8, minggu yang kedua untuk kapsul 15 minit kita, Asmaul Husna, yang akan kita bahaskan salah satu daripada nama Allah Asmaul Husna, iaitu Al-Mu'min, iaitu Al-Mu'min. Walillahil asmaul husna fad'uuhu biha. Allah Ta'ala berfirman dalam surah Al-A'raf 180, bagi Allah itu ada nama-nama yang mulia, maka berdoalah, berinteraksilah dengan nama-nama tersebut di dalam kehidupan. Kerana sebahagian para ulama menyebutkan bagaimana Allah mentadbir, menguruskan alam ini ada tersimpan di sebalik makna nama-namanya yang mulia itu. Bagi orang yang ingin mendekatkan dirinya kepada Allah, maka tekunilah dalam menghayati makna Asmaul Husna, kerana di situlah pintu untuk dia memahami bagaimana Allah Ta'ala mentadbir alam ini dan mentadbir dirinya. Jadi menjadi satu silibus yang wajib untuk dipelajari bagi orang yang ingin mendekatkan dirinya kepada Allah dalam memahami makna Asmaul Husna. Dan kita doa kepada Allah SWT, moga Allah Ta'ala memberi kekuatan kepada kita semua untuk meneruskan apa yang sedang kita lakukan ini pada hari ini dan pada masa-masa yang akan datang, insya-Allah. Amin. Ahlan wa sahlan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pada Puan Nursiah juga yang baru masuk kan dan semualah yang baru menonton. Baik, Al-Mu'min, kalau kita belajar bahasa Arab, Al-Mu'min lalunya nisbah pada orang, manusia yang beriman, Al-Mu'min. Tapi di sisi Allah juga ada namanya Al-Mu'min, yang mana nama Al-Mu'min bagi Allah itu tidak sama maknanya dengan Al-Mu'min bagi manusia. Jadi kalau orang belajar bahasa Arab ni, dia kena faham. Orang yang tak belajar bahasa Arab pun lah, Muslim lah, semualah orang Islam semua kena faham bahasa Arab ni. Antara sifat bahasa Arab ni, satu kalimah boleh jadi pada dia ada 2 atau 3 makna yang lain. Kalimah satu perkataan, tapi pada dia ada 2-3 makna. Ada 2-3 makna yang perlu kita tengok pada konteksnya, tengok pada kedudukannya. Bahasa Arab ni seronok. Antara tempat yang seronok belajar bahasa Arab ni, tempat yang pening ni lah. Apa makna sebenar dia ni? Mukmin ni kalau makna orang beriman, takkan nisbah Allah orang pula kan. Jadi kita perlu tekun. Bahasa Arab ni perlu ada ketekunan. Belajar bahasa Arab memang tak boleh cepat, nak faham kena ambil masa. Itu yang buat bahasa Arab tu seronok. Dan itulah yang buat bahasa Arab tu menakutkan. Bagi orang alim, orang-orang yang belajar bahasa Arab ni, faham susahnya nak mendapatkan makna tu, perlu ambil masa untuk menekuni makna tu. Jadi mereka tu bersabar dalam belajar tu, tak cepat-cepat nak faham. Boleh. Jadi Al-Mu'min kalau dinisbahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, para ulama
dalam mentafsirkan, menterjemah memberi makna kepada makna al-mu'min ini dengan dua makna. Yang pertamanya al-mu'min dengan makna al-musaddiq. Al-mu'min dengan makna al-musaddiq nafsahu wa rusulahu wa kutubahu. Yani Allah Ta'ala itu al-musaddiq. Musaddiq itu maksudnya yang membenarkan. Membenarkan tentang berita tentang dirinya, membenarkan tentang rasulnya, dan membenarkan tentang kitab-kitab yang diturunkan. Maksudnya Allah Ta'ala ini memberi kebenaran, endorse kebenaran tu. Jadi kebenaran tu di sisi Allah, maka Allah Ta'ala lah yang membenarkan. Allah Ta'ala yang memperkuatkan kebenaran risalah yang dia utuskan. Jadi al-mu'min ini dengan makna iman. Dia ambil daripada kataan iman. Iman tu maksudnya tasdik. Tasdik tu maksudnya membenarkan. Itu makna yang pertama. Al-musaddiq nafsahu wa rusulahu wa kutubahu. Makna yang kedua adalah al-mu'ammin. Al-mu'ammin. Mu'ammin ni maksudnya yang memberi kesejahteraan ataupun yang memberi keamanan. Al-mu'ammin daripada perkataan al-amnu ataupun al-aman. Kalau belajar bahasa Arab, al-amnu ataupun al-aman. Yang mana kedua-duanya maksudnya keamanan ataupun kesejahteraan. Jadi Allah Ta'ala al-mu'min ni maksudnya yang memberi kesejahteraan ataupun memberi keamanan kepada hamba-Nya. Al-mu'ammin ibadahu minal makhawif, daripada perkara-perkara yang ditakuti oleh hamba-Nya. Jadi ada dua makna mukmin. Dialah yang membenarkan segala risalah ataupun segala urusan keagamaan ini, daripada berita tentang dirinya, tentang rasulnya, memberi sokongan kepada rasulnya, memberi kebenaran, menetapkan kebenaran kepada kitab-kitabnya, dan dialah yang memberi keamanan kepada hamba-hambanya yang berada dalam keadaan ketakutan. Boleh? Jadi dua makna asal makna bagi al-mu'min. Jadi mukmin ni bukan makna Allah Ta'ala beriman. Salahlah kalau terjemah begitu. Bukan Allah Ta'ala beriman, tapi Allah Ta'ala membenarkan, atau satu lagi Allah Ta'ala memberi kebenaran. Dalam mensyarahkan makna ini, para ulama mensyarahkannya dengan detail jugalah. Saya sepanjang melihat pada yang sebelum-sebelum ini, nama-nama Asma'ul Husna sebelum-sebelum ni, syarahnya tidak terlalu panjang. Tapi pada al-mu'min ini agak sedikit detail. Ulama menerangkan bagi orang yang bagaimana Allah Ta'ala ini membenarkan risalah kenabian ini, dengan Allah Ta'ala memperkuatkan Nabi ini sentiasa dengan mukjizat. Kemudian Allah datangkan para Nabi ini dengan pembantu-pembantu. Kalau Nabi Muhammad SAW tu disokong oleh Khulafa' Rasyidin dan para sahabat. Allah Ta'ala memperkuatkan agama ini dengan didatangkan orang-orang yang soleh. Kebenaran yang Allah Ta'ala tetapkan di dalam agama ini tak akan berubah sampai bila-bila, kerana sentiasa Allah Ta'ala menjaga kebenaran tersebut. Maka tidak mungkin agama ini akan terpesong, kerana Allah Ta'ala lah yang menjaganya dan menjaga kebenarannya. Dan kebenaran itu tidak akan selama-lamanya tidak akan terhakis, kerana Allah Ta'ala itu maha kekal dan dia akan mengekalkan kebenaran tersebut. Yang keduanya, Allah Ta'ala ni memberi keamanan. Di bahagian ini panjang para ulama syarah. Allah Ta'ala memberi keamanan kepada para hamba-Nya yang berada dalam keadaan ketakutan. Lalu ulama sebut, dalam kehidupan kita, Allah Ta'ala akan menjadikan pelbagai perkara dan asbab untuk menenangkan diri kita. Yang kadang-kadang kita tak perasan pun apa yang dilakukan kepada Allah, daripada Allah kepada diri kita, agar kita berasa aman. Aman ini akan datang package dengan takut. Rasa aman ini akan datang package dengan ketakutan. Takut itulah yang akan menampakkan aman tu. Orang bila takut, maka dia mengharapkan aman tu. Hilang takut itu maksudnya amanlah, berada dalam keadaan aman. Takut itu kerana tidak ada aman tu, tak ada rasa aman, jadi dia rasa takut. Bila ada rasa aman, maksudnya tak ada rasa takut. Dia pusing gitu kan. Jadi Allah Ta'ala menjadikan keamanan dalam kehidupan manusia ini daripada dua sisi. Satu, dengan Allah nampakkan ketakutan itu, lalu Allah Ta'ala bagi keamanan itu. Yang kedua, Allah Ta'ala tidak menampakkan ketakutan itu, tapi Allah terus menjadikan keamanan. Yang pertamanya, Allah Ta'ala jadikan rasa takut. Contohnya, Allah Ta'ala bagi rasa takut dulu. Orang yang
contoh orang yang tidak ada makan, tidak ada bekal makanan. Hadir rasa takut dalam diri dia. Macam mana ni? Nak makan ni, bekal tak ada, duit tak ada. Hadir rasa takut. Kalau orang ini tidak bergantung kepada Allah, maka akan berterusanlah rasa takut dia. Jadi ketika dia bergantung kepada Allah, Allah Ta'ala datangkan rasa aman kepada orang tersebut. Dengan bagaimana Allah datangkan rasa aman tu? Dengan Allah datangkan orang-orang yang memberi makan kepada dia. Takut, tak ada makan, tiba-tiba ada orang bagi makan. Tiba-tiba ada orang bagi makan. Maka hilang rasa takut tu dan datang rasa aman. Jadi yang memberi rasa aman tu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, orang yang sama macam tadi, takut tak makan, tapi dia tidak diuji dengan rasa takut itu. Sentiasa dalam keadaan mewah makan dia. Mewah makan, tiap-tiap hari tak putus makan. Sentiasa senang dengan makannya. Dah makan lagi. Siap buang pula tu makan yang dia ada. Tu maksudnya aman betul lah rasa. Jadi orang ini pun dapat keamanan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dalam hatinya dan dalam urusan kehidupannya, tanpa diuji dengan rasa takut. Jadi dalam dua-dua situasi itu, sama ada didahului dengan rasa takut atau tidak didahului dengan rasa takut, maka kedua-duanya adalah tanda dia diberi aman oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ulama sebut takut di sisi manusia ni, dalam pengalaman ulama ada 3 takut. Manusia ni takut 3 perkara. Yang pertama, manusia takut tak ada. Takut tak ada, kan? Biasalah tu. Bila tak ada ni takut betul. Yang kedua, manusia ni takut kurang. Dah ada tapi takut kurang pula. Nanti kalau hilang macam mana pula ni? Nanti kalau orang ambil macam mana pula ni? Yang ketiga, takut hancur, hilang terus. Tadi takut kurang, ni takut tak dapat terus. Itu pun takut juga. Mula takut tak ada, memang tak ada. Kemudian bercita-cita untuk ada tapi tak ada, jadi takut tak dapat, kan? Yang kedua, dah ada tapi takut kurang pula. Yang ketiga, dah ada, kemudian takut hilang pula, takut hilang terus. Jadi ketiga-tiga rasa takut itu adalah daripada ujian yang Allah campakkan kepada manusia. Kenapa diberi ujian takut itu? Kerana Allah Ta'ala ingin menzahirkan keamanan itu. Orang yang diuji dengan rasa takut, kata para ulama, sebenarnya dia akan diberi rasa aman. Dengan syarat dia bergantung harap kepada Allah Subhanahu Wa Taala daripada awal. Jadi ulama menyebutkan al-mu'ammin ini, atau mukmin yang mukmin dengan makna al-mu'ammin. Mukmin yang dengan makna memberi keamanan. Al-mu'ammin akan datang seiring dengan al-mukhawwif. Mukhawwif juga di antara nama Allah, yakni yang memberi rasa takut. Jadi kalau ada rasa takut, maka dengan husnuzon kita kepada Allah akan datang rasa aman itu. Akan datang rasa aman. Apabila ada rasa aman, percayalah akan diuji. Kalau kita tidak bergantung harap kepada Allah, akan diuji dengan rasa takut. Jadi aman takut itu tujuannya diiring, berpasang itu. Kejap ada, kejap ni, kejap pusing, kejap ni. Itu tujuannya untuk kita sentiasa menghalakan pandangan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ulama kata jangan tersekat pandangan kita pada rasa takut sahaja, dan jangan kita tersekat pandangan kita pada rasa aman saja. Tapi kita bawa pandangan kita semua kepada Allah. Ketika takut kita bersama dengan Allah, ketika aman pun kita rasa dengan Allah, maka ketika takut itu tidak jadi lagi satu ketakutan, kerana kita ada yang memberi keamanan. Boleh. Kemudian ulama menyebutkan rasa aman yang Allah Ta'ala bagi kepada kita pun datang dalam dua bentuk. Datang dalam 2 bentuk. Pertamanya rasa aman yang Allah Ta'ala bagi kepada kita itu datang dalam 2 bentuk. Yang pertamanya ada keamanan, rasa aman yang Allah Ta'ala dahulukan di dunia, dan ada rasa aman yang Allah Ta'ala lewatkan sehingga ke akhirat. Jadi akhirat, ada orang diuji di dunia ni dengan rasa takut saja. Dalam kehidupan ni takut ini. Tapi di akhirat Allah Ta'ala bagi keamanan kepada dia. Ada orang yang diberi dengan rasa aman saja di dunia, tapi di akhirat, na'udzubillah, takut-takut tak dapat rasa aman. Jadi ada ulama menyebutkan, ada hadis Nabi SAW, tidak berhimpun 2 aman. Orang yang rasa aman daripada Allah di dunia, maka di akhirat dia akan merasa takut kepada Allah. Dan orang yang rasa takut kepada Allah di dunia, di akhirat dia akan rasa aman kepada Allah. Jadi takkan berhimpun aman dunia dengan aman akhirat tu dalam satu masa pada diri seseorang.
Jadi orang yang ingin rasa aman di akhirat, takutlah kepada Allah ketika di dunia. Hiduplah dengan rasa takut kepada Allah. Rasa takut kepada Allah ni bukan menjauhi Allah, tapi mendekati Allah. Itu berbeza dengan rasa takut kepada binatang buas. Tak payah binatang buas lah, rasa takut pada lipas saja kan. Rasa takut pada lipas. Anak saya tu takut pada lipas, tengok lipas dekat dapur, takut dia sampai naik tingkat atas. Itu rasa takut pada binatang, lari. Tapi kalau rasa takut kepada Allah, kena paling mendekat. Itu fitrah. Boleh. Kemudian bagi hambanya, dalam mempraktikkan beradab kepada nama ini, yang meletakkan nama ini dalam jiwanya, jadi ada orang mukmin beriman dengan nama ini, maksudnya menghayati nama ini dalam kehidupannya, maka dia akan menunjukkan dalam dua bentuk, kata ulama. Yang pertamanya adalah dia akan memperkuatkan keimanan dia. Sebagaimana Allah memperkuatkan kebenaran agama ini dengan risalah, kenabian, dengan mukjizat para nabi, dengan diturunkan kitab-kitab. Dia pun beriman dengan nama ini dengan memperkuatkan akidahnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bukti orang yang dalam dirinya ada mukmin, maka dia akan terus belajar memperkuatkan keimanan dia kepada Allah dengan belajar dalil, kemudian belajar kitab, dengan mendekati ulama. Itu cara dia menzahirkan mukmin dalam diri dia, di luar diri dia. Faham? Yang keduanya, bagi orang yang ada mukmin dalam dirinya, ada nama Allah Al-Mu'min, sebagaimana Allah menenangkan, memberi keamanan kepada rasa takut, dia juga ingin meniru sifat tersebut dengan memberi ketenangan, memberi keamanan kepada orang yang ada rasa takut. Sama ada rasa takut tu diri dia sendiri, atau yang rasa takut itu diri orang lain. Maka orang yang ada mukmin dalam dirinya akan sentiasa menenangkan dirinya dengan Allah. Dan orang yang ada mukmin dalam dirinya, maka akan menenangkan orang lain dengan Allah. Maka jadilah sebaik-baik pemberi keamanan, iaitu Rasulullah SAW. Nabi SAW itu sentiasa memberi rasa aman kepada para sahabat ketika mana datang rasa takut. Dan sebaik-baik orang yang memberi keamanan kepada orang lain, kata para ulama, adalah orang yang memberi keamanan, maksudnya orang yang menjadi sebab keamanan orang lain di akhirat. Jadi orang yang beriman dengan nama mukmin ini sentiasa ingin menjadi sebab keamanan bagi diri orang lain di dunia dan di akhirat terutamanya, dengan dia berlaku baik kepada orang tu di dunia. Maka orang yang ada rasa mukmin, orang yang ada sifat mukmin ini, ada nama mukmin dalam dirinya tu, dia takkan buat buruk dengan orang lain. Dia takkan mengganggu hak orang lain, takkan menyakiti orang lain, takkan menakut-nakutkan orang lain. Itu jujurlah dalam dirinya ada sifat mukmin. Jadi para ulama tu sentiasa rasa aman dengan Allah SWT. Jadi antara sifat yang dizahirkan oleh ulama ketika ada sifat mukmin ini, kata para ulama, adalah dia tidak merungut tentang apa yang Allah Taala tidak beri pada dia. Sebab dia rasa dengan aman dengan Allah. Apa yang Allah buat pada diri dia itu semua baik bagi diri dia. Maka bila dia percaya Allah Taala itu memberi keamanan, kalau Allah tidak melakukan sesuatu yang diharapkan, itu baiklah, satu perkara yang aman bagi dia. Itu amalan penghayatan yang cukup tinggilah dalam kehidupan. Kita mungkin tak mampu dapat buat semua seperti yang mereka lakukan, tapi kita buatlah sebaik mungkin yang boleh kita lakukan, sesuai dengan yang paling maksimum yang mampu kita lakukan. Boleh. Kemudian dalam beramal kepada nama Ya Mu'min, antara zikir yang disarankan oleh ulama dalam beramal dengan nama Ya Mu'min, kelebihan beramal dengan nama Ya Mu'min ini adalah wujudut ta'min, akan melahirkan rasa aman. Orang yang takut itu, kata ulama, kalau ada rasa takut kepada perkara yang mengganggu hatinya, sama ada resah ataupun gelisah, atau takut kepada perkara-perkara yang fizikal, ada rasa macam ada perkara yang menakutkan dirinya, macam ada manusia mengganggu dia ke, ataupun ada binatang buas ke, ataupun ada hantu ke kan, bacalah Ya Mu'min. Bacalah Ya Mu'min. Jadi disebutkan sini, bagi orang yang teringat perkara yang menakutkannya, dia teringat perkara yang menakutkannya, lalu dia rasa takut, maka dia baca 136 kali Ya Mu'min, Ya Mu'min, Ya Mu'min, Ya Mu'min, Ya Mu'min. InsyaAllah akan hilang rasa takut itu. Atau dia bacalah sehingga hilang rasa takut itu. Kalau tak 136 pun, bacalah sehingga sehingga hilang rasa takut itu, rasa aman, sehingga ada rasa aman. Yang pentingnya dia bergantung harap kepada Allah SWT. Hati sentiasa terarah kepada Allah. Untuk hati sentiasa bergantung harap kepada Allah tu satu mujahadah, satu perkara yang mencabarlah untuk dilakukan. Kalau orang tidak ada interaksi kepada Allah,
dalam kehidupan seharian dalam tempoh 24 jam lalai untuk dia fokus kepada Allah tu satu perkara yang susah, tapi bagi hati yang jujur betul-betul inginkan Allah itu akan dibantu oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita mengharapkan diri kita saja menghadap kepada Allah itu susah kita nak buat sebab kita tidak ada kemampuan, kita selalu lalai. Tapi dengan ada keinginan untuk mendekatkan diri, mula daripada situ, keinginan untuk mendekatkan diri kepada Allah, insya-Allah Allah Taala bantu kita untuk ingat kepada dia. Boleh. Allahu alam, itu perkongsian untuk hari ini yang sempat kita kongsikan dengan nama Al-Mu'min. InsyaAllah esok kita akan berkongsi dengan makna Al-Muhaimin. Ini lagi seronok ni saya baca tadi. Al-Muhaimin, yang maha menjaga. Subhanallah, kalau nak cerita pun seronok sangat, esoklah cerita. Sekadar itulah untuk hari ini. InsyaAllah panjang umur kita jumpa lagi. Mana salah-salah saya minta maaf. Terima kasih kerana menonton bersama kita. Panjang umur jumpa lagi. 2 kali ulang lah tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.